Assalamualaikum semua. Hari ini saya akan tunjukkan satu lagi aktiviti yang kita buat dekat set, iaitu buat HDP lining. HDP lining ni ialah high density polyethylenic lining yang kita akan buat dekat tangki sebagai one of the waterproofing system untuk dalam tangki. Okay, kita tengok balik HDPE lining ni. Basically dia ada beberapa jenis ketebalan, daripada 1mm, 1.5, 2 dan maybe more than that. Okay, untuk set ni kita gunakan 1.5mm thickness. Ini kita tak boleh ukur pakai tape, it's too small. Kita kena pakai caliper. So this is the most suitable lining which is economic and can still be used untuk tangki kita, sebab tangki kita pakai plasterworks. Kalau untuk macam press steel ke whatsoever, dia akan, kita akan guna lebih tebal lah. The two main material for this HDPE lining is the HDPE sheet itself, dan juga yang ni macam aluminium strip ni. So, aluminium strip ni basically digunakan untuk weld the lining. Kita nak ikat lining tu dekat HDPE lining tu dekat wall. So this is the material yang akan pegang lining tu. Kita akan screw kat sini along the way lah, with some interval. Okay. Okay, untuk preparation tangki ni, dinding dia, kita kena make sure dia smooth. Kita nak ada macam beads or something yang pointed. And we also need to watch called a bevel edge. Kalau dalam tangki tu mungkin ada column atau beam, kita tak boleh ada pointy edge. Kita kena ada bevel. Contoh yang saya tunjuk kat sini, tapi this is not it, just an example. Okay, dia tak boleh ada edges yang macam ni lah, sebab ini akan puncture lining tu. Ataupun kita ada beads macam biji-biji ataupun some scratch ni, kita kena patch dulu. Ataupun kalau ada honeycomb, kita kena plaster balik supaya kita dapat smooth surface finish pada wall tersebut. So ini penting lah, supaya bila kita fill up with water, dia akan press against the wall, and kalau it is too sharp, dia boleh puncture HDPE sheet tu. So it defeats the purpose lah. Tujuan kita buat ni ialah untuk secondary protection for waterproofing. So first of course kita ada normal waterproofing, and then kita letak ni pula secondary. And the pressure, because we fill up a big tank, it will be so strong, any small bits of uneven surface, they may be able to puncture the sheet, and it may cause the leak. Bila dah ada leak, kita ada second protection yang normal waterproofing. Tapi at first we have to defend the first, primary waterproofing, which is this HDPE lining. Okay, nanti saya tunjukkan cara dia buat delay HDPE lining ni. So ya, kita ada gunakan machine untuk weld in between the sheet. The sheet ni standard dia selalunya daripada manufacturer 8 meter panjang, and then dia akan custom cut to size to suit the site condition. So there's no no specific length. Tak ada length. Kalau length tu lagi panjang lagi bagus, sebab kita ada satu sheet je. So saya, kita tak payah nak cut through. Of course you can't do that, sebab kita akan kena cut piece by piece, and the joint will be weld. And how they weld, I show later. Okay. Okay, ni adalah tangki dekat basement ya. Lepas waterproofing, lepas plaster, kita akan pasang HDPE lining macam ni. Ni yang dah siap.
Nanti saya akan tunjukkan yang dalam proses ke apa. This is a confined space, so we have to be careful. That's oxygen in here. There's a one ventilation one. It's a ventilation and it's the exhaust duct. So this is HDP lah ni that we are going to do. And ni dah almost siap. Dia just lay dulu. And dia belum grab lagi. Okay, sekarang kita berada dalam tangki untuk buat HDP lining tu. Satu pasal buka setel tu. Sebab susah nak masukkan tu. Ruang orang kata apa, manhole dia terlalu kecil. Nak rata. So tak muat. Susah kan nak masuk. Okay, ini adalah HDP lining yang dari atas dan pasang. Okay, ini yang welding. Yeah. So join ni kita welding. Gunakan alat mesin ni, nanti saya tunjuk. Yang ni dah welding. Okay, welding. Lap dia selalunya lap antara dua line ni lah 4 inci. Kawasan welding. Dia juga balut kawasan ni. Ni adalah volume dan beam. Okay, bunyi mesin tu ialah bunyi ventilator fan. Sebab ni kawasan confined space. Bahaya untuk kerja. Sekarang tawa-tawa je, tak ada bangun lagi. Okay, kalau tengok dekat atas tu, ni ni lah baton dia yang pakai aluminium strip tu. Dia tarik lining ni, lepas tu dia akan screw satu-satu. Bahagian atas ni. Okay, sekarang kerja-kerja lagi menggunakan dia punya pocket machine. Dia akan melt dalam mesin tu dan dia akan rub. Okay, panas juga dalam ni. Tak tahu nanti nak keluar macam mana. Keluar daripada lubang caitan tu. Kita ada dua tangki eh. Satu kat situ, satu lagi ha, yang ni. Yang tu. Tapi yang tu saya takkan buat review lah. Kita buat yang satu ni je lah. Cukup. Kereta akan naik, tapi saya takkan ambil video. Okay, that's all for today. Clifford. Bye.